Selamat datang ke Perak Talk, satu program bual bicara bersama pemimpin-pemimpin politik dan tokoh-tokoh tempatan yang kita bawa untuk anda. Kita telah menjemput YB Datuk Zainul Fadzi Baharudin, Adun Sungai Manik, merangkap Exco Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan. Selamat datang Datuk. Saya akan perkenalkan sikit Datuk. Ya, dalam politik beliau pernah menjawat jawatan Ketua Pemuda UMNO Negeri dan sekarang adalah Timbalan Ketua UMNO Bahagian Pasir Salak. Datuk. Ya. Datuk merupakan antara eksko termuda bersama dengan YB Datuk Zahir Khalid. Untuk berapa umur Datuk ya? Tahun ni 47. 47. Okey, muda Datuk. Muda. Kan? Apakah perasaan Datuk diberikan tanggungjawab untuk menjadi esku dalam Kerajaan Negeri Perak ni? Pertamanya saya berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Diraja Datuk Zamri selaku Menteri Besar yang telah pun dipilih pada 2009 untuk memimpin Negeri Perak dan seterusnya telah memilih saya untuk bersama-sama dengan barisan kepimpinan negeri dilantik selaku esko yang bertanggungjawab dalam bidang kesenian, kebudayaan, belia dan sukan Negeri Perak. Sudah satu-satu penghargaan dan pengiktirafan oleh beliau yang beliau berikan kepercayaan kepada saya selaku salah seorang esko yang akan bersama-sama dengan beliau dalam memimpin Kerajaan Negeri Perak. Menurut sumber ataupun bukan sumber lah, sememangnya kan yang kita tahu, Datuk adalah di antara pengikut awal Datuk Seri Dr. Zamri sejak permulaan kerjaya politik beliau. Pada pandangan Datuk, adakah dia punya idea, prinsip serta pegangan Dr. Zamri tu dah berubah ataupun masih sama yang seperti Datuk kenal dulu? Nah, saya mula mengikuti beliau sejak tahun 2000 mengikuti pengembangan beliau selaku Ketua Pemuda Bahagian Lumut pada masa itu. Kemudian saya bersama-sama dengan beliau selaku Ketua Pemuda, saya selaku Ketua Pemuda Bahagian Pasir Salak pada 2001. Dan sewaktu itu beliau juga masih lagi Ketua Pemuda Bahagian Lumut dan merangkap Esko Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Seterusnya apabila beliau dipilih untuk menjadi Ketua Pemuda Negeri pada masa tersebut dan beliau telah melantik saya selaku Setiausaha Pergerakan Pemuda UMNO Negeri. Di situlah bermulanya saya secara serius dan juga amat rapat dengan beliau dalam menggerakkan aktiviti-aktiviti pemuda pada masa tersebut. Yang sudah tentu pada masa 2001 hingga 2004 adalah tempoh yang agak mencabar kepada pemuda, di mana pada masa tersebut pemuda berada di tahap yang begitu rendah di mata masyarakat dan mata pemimpin-pemimpin UMNO. Apapun hasil daripada kepimpinan beliau bersama-sama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Syamuddin pada masa tersebut telah melonjakkan kembali pergerakan pemuda di mata masyarakat, dan sudah tentu beliau merupakan antara mereka yang mempunyai idealisme dan juga karisma untuk membawa ataupun membangkitkan kembali semangat di kalangan pemuda. Okey, daripada apa yang Datuk cakap tadi tu, saya nampak yang Datuk dan Dr. Zamri mempunyai wavelength yang sama. Okey. Mungkin disebabkan itu dia meletakkan Datuk di memegang portfolio belia yang memang dekat dengan hati dia, jadi supaya Datuk boleh laksanakan segala apa yang dicita-citakan. Ada pengalaman yang agak panjang dengan beliau daripada zaman pemuda hingga zaman beliau menjadi Menteri Besar ni mendidik saya sebenarnya. Beliau sebagai seorang rakan, selain beliau itu adalah seorang guru juga yang memberi kepercayaan di peringkat awal. Mula-mula saya nak menerima jawatan selaku Setiausaha Pemuda pun satu medium ataupun cabaran baru, dan akhirnya berdasarkan kepercayaan beliau saya telah cuba melakukan mengikut kehendak beliau selaku pemimpin pada masa tersebut, dan akhirnya saya diangkat terus menjadi Ketua Pemuda Negeri menyambung tugas beliau selaku Ketua Pemuda sebelum itu. Jadi mungkin hubungan yang rapat ini memberi peluang kepada saya untuk mengetahui misi dan visi beliau
dengan lebih jelas lagi. Dan biar sebagai seorang setiausaha pada masa tersebut, sudah tentu saya cuba untuk memenuhi apa yang beliau inginkan. Jadi berdasarkan pengalaman-pengalaman itu, kan, saya teruskan tugas dan sering menjadikan beliau sebagai rujukan. Walaupun pada masa tersebut beliau telah meninggalkan arena kepemudaan dalam pergerakan pemuda. Tetapi apa yang lebih jelas, saya melihat apa yang beliau telah berikan, sumbangkan kepada pemuda, yang saya warisi adalah satu kumpulan pemuda yang mempunyai cita-cita yang sama dengan apa yang beliau inginkan. Dan akhirnya sebab itu saya menjadi sebahagian daripada rancangan dan juga matlamat beliau apabila beliau memimpin negeri Perak. Pada pandangan Datuk, ya, apakah perkara yang paling dekat di hati Dr. Zamri? Ya, saya rasa elemen pertama yang menyebabkan saya dekat dengan dia dulu, mungkin daripada latar belakang keluarga. Beliau lahir daripada keluarga nelayan yang hidup dalam kedaifan dan ketidaksempurnaan. Dan saya sendiri lahir daripada satu keluarga yang berlatar belakangkan pertanian peringkat awalnya. Dan saya menerima bantuan makanan sepanjang persekolahan. Maknanya orang yang menerima bantuan makanan ni adalah orang-orang yang susah. Jadi beliau juga begitu. Jadi apabila beliau menjadi pemimpin, kan, kita melihat perkara yang paling penting beliau tekankan yang masih kekal hingga hari ini ialah isu pendidikan. Kalau kita lihat sepanjang tempoh 5 tahun ni, dari segi pemberian derma siswa sahaja daripada 4,000, 6 juta, 8 juta dan akhirnya 10 juta. Dan ditambah dengan program-program pendidikan yang lain. Itu mengenai pendidikan, sebab beliau melihat pendidikan sahaja yang mampu merubah landscape kehidupan sesuatu keluarga. Di samping itu, program-program pembasmian kemiskinan. Yang ini sejak daripada zaman beliau pemuda lagi beliau perjuangkan untuk membantu bagaimana mengatasi masalah kemiskinan di kalangan rakyat. Okey, balik pada di Datuk, ya. Dalam masa 4 tahun Datuk menjadi exco ni, kan, apakah pencapaian terbesar yang dah Datuk laksanakan? Pertamanya, saya rasa dari segi secara peribadilah, saya merasakan pencapaian saya apabila saya berjaya meyakinkan Yang Amat Menteri Besar dan juga barisan kepimpinan Esko Kerajaan Negeri untuk memberi peruntukan khas kepada pembangunan generasi muda. Dimulakan dengan peruntukan awal 2 juta setiap saya pada 2010. Itu satu pencapaian yang sebelum ni tak pernah ada satu bajet khusus untuk melihat pembangunan generasi muda. Datuk, terima kasih, ya, Datuk, atas sama kesudian Datuk meluangkan masa menjawab segala persoalan dan tentang isu-isu semasa. Demikianlah tadi sesi Perak Talk untuk kali ini. Sebarang cadangan atau komen, sila email kami di peraktalk@gmail.com. Anda juga boleh email kami sekiranya anda mempunyai cadangan mengenai tokoh atau pemimpin yang anda ingin kami ketengahkan.